Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Dato' Salahuddin Ayub memaklumkan kepengetahuan sidang Dewan Rakyat aktiviti pemindahan beras ke kapal atau transshipment di semua pelabuhan seluruh negara hanya dibenarkan sekiranya mempunyai permit import AP. Langkah itu, jelas Menteri, bertujuan memastikan kegiatan penyeludupan tidak berlaku. Sememangnya kita sedari apabila kejatuhan industri oil and gas, maka bisnes dalam bidang transshipment ini perlu. Tapi setelah saya katakan tadi bahawa apapun hujahnya, kita tidak boleh mengamalkan yang berkatakan matlamat menghalalkan cara. Jangan nanti pula Sabah ataupun Labuan ataupun negara kita digelar darul penyeludup. Kita tak nak jadi macam itu. Apapun peraturannya, saya dah sebut tadi bahawa transshipment boleh berlaku setelah Jabatan Kastam puas hati beras yang masuk dalam gudang itu ada AP. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Labuan Dato' Rozman Isli yang ingin tahu arahan pemberhentian pengangkutan beras seluruh negara termasuk di Pelabuhan Labuan. 30 Julai lepas, Dewan Usahawan Melayu Labuan dilaporkan meminta larangan pemindahan beras ke kapal itu di semua pelabuhan seluruh negara ditarik balik termasuk Pelabuhan Labuan kerana menjejaskan dengan ketara aktiviti perniagaan anggota-anggotanya.